Assalamualaikum guys. Okey, hari ni abu nak ajar cara-cara buat air masuk mego. Ha mari. Okey, semula-mula sekali kita kena perak dulu air ni. Dengan sebut kunyit. Apa masuk garam sikit. Gau. Kita perak air ni lebih kurang dalam 15 minit ke setengah jam lah. Okey, kemudian kita panaskan minyak, lepas tu kita goreng air dia. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, apabila air dah garing ni, okey, kemudian kita angkat air ni. Okey, kemudian kita kena sediakan perancah masak merah daripada Adabi dia. Kemudian kita pun acak puak apa hal dia perancah ni. Okey, abis we buat dalam 1 kilo air, jadi abis we guna 2 paket dah. 2 paket perancah ni lah. Okey, kemudian kita tumis dia. Kemudian kita akan masukkan sedikit air. Okey. Air ni kita agak-agak lah. Okey, selepas masuk air tu kita masukkan air. Kita masukkan ayam yang kita goreng tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, lepas tu apa yang masukkan sedikit kacang pis. Okay, kita kacau dia, bagi dia sebati. Okey, ni kita biarkan kita masuk dia lebih kurang dalam 3 minit dengan api perlahan dah. Lepas ada 3 minit ni, kita pun masuk ke bawah hole. Potong bulat gini dah. Lepas tu kita pun kacau dia. Okey, nampaknya ayam masak merah kita siap. Okey, ni bagi dia. Nampak sedap dah. Jadi apa nak terang, bismillahirrahmanirrahim. Ya memang sedap, memang cukup rasa. Memang perfect lah. Bagi abang-abang, rasa dia tu memang perfect. Tahniah Adabi kerana menceritakan produk ni. So, siapa-siapa yang nak lepas ni nak buat air basuh merah, nak cepat, nak mudah, boleh beli perancah daripada Adabi ni. Dia, kita tak kira kepala kena nombor hingga apa dah. Dengan kalau lorak-lorak klik ofis ke, klik ofis ke, ni musim-musim nak puasa ni, nak sahur, nak makan air basuh merah, tapi nak cepat. Ni bagi dia ni. Tapi sedap. Bismillah. Jadi itu saja video untuk kali ni. Minta tolong sahabat-sahabat abang share belaka video ni. So, ayam masak merah siap. Siapa bagi sedap? Allah yang bagi sedap. Hamari. Okey, so siapa-siapa yang nak dapat ke perancah masak merah daripada Adabi ni, boleh dapat ke di mana-mana pasar raya lah ataupun mana-mana platform online, boleh beli sana. Dengan menggunakan perancah air masak merah ni, tiap-tiap hari makin sedap.